Hai guys, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sekali lagi bersama dengan saya Daniel Zakuan, iaitu di YouTube channel saya di Zakuan TV. Okay guys, kali ini kita akan react satu video iaitu berkaitan dengan music. Okay, music. Alright. So pada kali ini saya akan membuat reaction satu lagu yang berjudul How You Like That. How You Like That, Blackpink. Okay, Blackpink. Alright guys, so saya tak pernah lagi melihat ataupun menonton music video tersebut. Jadi saya berhasrat untuk membuat reaction pada hari ini. So guys, without further ado, let's go. 3, 2, 1, go. Yeah. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Okay. Ooh, cantik. Wow, macam biasa lah eh. Dia punya music video memang wow. How you like that? Okay, that's it. That's it. How you like that? Oh my god. Okay guys, yang ni merupakan kali pertama saya tengok ataupun melihat music video tersebut, iaitu daripada Blackpink, How You Like That. So bagi saya memang macam biasa, Blackpink akan datang dengan lagu barunya, dengan music videonya memang terbaik, dengan dia punya backdrop, everything, editing, props padu. So I rasa okay, maybe I akan jadi bling lepas ni. Bling. Alright, so guys, so macam tu dah tadi reaction video kita pada kali ini, iaitu satu video daripada Blackpink, How You Like That. So
Kepada anda yang sedang menonton, jangan lupa untuk subscribe, like dan komen, iaitu di channel YouTube saya di Zakuan TV, dan semoga kita berjumpa lagi di lain waktu. So, assalamualaikum. Bye.